Akan menelusuri galeri tekstil Museum Negeri Terengganu. Baju Melayu cekak musang. Gadis Melayu berkebaya labuh, berselendang. Di bawah ini pun berkebaya labuh juga, dan kain sarung dibuat selendang, dibuat apa tu, kerubung. Pakaian tradisional Melayu. Wanita Johor, baju kurung Indonesia. Sini baju kurung Indonesia. Wanita Terengganu berkebaya dan memakai sarung. Setanjak, bagai jenis setanjak. Kita ambil yang paling tinggi sekali. Ikatan dendam tak sudah dipakai oleh Yang di-Pertuan Agong. Sanggul, pelbagai jenis ikatan sanggul. Sanggul lintang pang, sanggul siput, sanggul iku kera dan sanggul kelongsong. Pelbagai terumpah kayu berkepala. 3 jenis terumpah kayu berkepala dan selipar bertekad. Pakaian puteri Perak berseramping, sarung, songket dan berselendang. Baju teluk berantai sutera, cekak musang. Baju belah Terengganu, tekak terekam. Baju pendek hitam, tekak terekam juga. Baju kurung teluk Belanga, songket, corak teluk berantai, kepunyaan Tengku Ampuan Meriang.